استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم اتوب اليه اللهم صل وسلم على سيدي وحبيبي وطبيبي قلبي وجسدي وروحي سيدي رسول الله محمد ابن عبد الله الصادق الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم صل وسلم على سيدي وحبيبي وطبيب قلبي وجسدي وروحي سيدي رسول الله محمد ابن عبد الله الصالح الصادق الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم أنت لها ولو عز من فرجها بفضلي بسم الله الرحمن الرحيم Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah Hasbunallah wa ni'mal wakil Ni'mal maula wa ni'mal nasir Ya muallimah ibarahi <coughs> Mal hikmah ta'allimni Allahumma salli wa sallim Wa barik alaihi wa ala alihi Ilahi anta maqsudi wa ridaka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyy al-'azhim Qala al-Musaddif rahimallahu ta'ala wa nafa'na bi barakati ulubihi fid dunya amin ya rabbal alamin Talab berkata al tuan pengarang kitab ini yang bernama Asy-Syaikh Imamuna An-Nawi Al-Bintani dalam kitab yang bernama Nasaihul Ibad nasihat-nasihat agama kepada calon-calon penghuni syurga Allah Subhanahu wa taala. Dan kita bersambung daripada nasihat yang ketujuh anda ciri-ciri orang yang mulia dan orang yang bijaksana diriwayatkan daripada Yahya bin Muas radhiyallahu anhu ma asallaha karimun wala aṣhar al-dunya al-akhirati hakīmun. Artinya, ma asallahu hakīmun. Orang yang mulia itu tidak berani dia buat maksiat kepada Allah Subhanahu wa Taala. wala aṣhar al-dunya al-akhirati hakīmun. Dan orang yang bijaksana itu tidak akan mementingkan dunia mengatasi kepentingan akhirat. Jadi pertamanya Alhamdulillah segala puji dan syukur bersama-sama kita rafak dan kita panjatkan kepada Allah Subhanahu SWT. Kerana pada pagi ini sekali lagi Allah Taala rahmati hidupnya kita. Allah Taala berkati masanya kita dengan dipilih untuk kita mendengar nasihat yang datangnya ia ada kala daripada Allah ada kala daripada Rasulullah, ada kala daripada as-sahabah dan ada kala daripada tabi' dan tabi'in dan ada kala nasihat itu datang ia daripada ulama. Supaya apa? Supaya kita menghidupkan sebahagian daripada agama. Tulis di ruangan komen sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam ad nasihat. Sebahagian daripada agama tu nasihat. Artinya, bagi kita yang tak nak mendengar nasihat bermakna tuan-tuan tak lengkaplah diri yang dikatakan berugama di antara ciri-ciri orang yang berugama itu dia mendengar nasihat sebab tu dalam kehidupan kita sebagai lelaki contoh ada nasihat yang wajib dia kena dengar khutbah Jumaat wajib kena dengar ah ha, dah seminggu sekali diwajibkan kepada manusia yang bernama lelaki untuk mendengar nasihat nasihat. Namun tuan-tuan, begitu juga pada waktu yang lain. Maka orang yang lari daripada mendengar nasihat hakikatnya dia lari daripada uga ugama Jadi apa khabar anda pada pagi ini? Saya suka kalau anda tulis di ruangan komen saya sihat ustaz lagi mana ajal belum dijemput oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan saya nak tahu juga di manakah level ataupun uh, keadaan yang anda berada pada hari ini. Di manakah level yang anda berada pada hari ini? Ke manakah yang anda nak tuju dalam kehidupan anda sebagai seorang hamba untuk meneruskan perjalanan kita yang sementara? Jangan berlari tuan-tuan sebab hidup ni satu perjalanan bukan satu pelarian. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Dan dalam pada itu kita meneruskan uh, hashtag Santapan Rohani pada pagi ini dengan kita membicarakan, mendengar pula siapakah dia tuan-tuan lah saya lah, kita lah. Ciri-ciri orang yang mulia dan orang yang bijaksana. Boleh tulis di ruangan komen, tajuk, hashtag rohani kita pada pagi ini. Pada pagi ini. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Dirawikan daripada Yahya bin Mu'as radhiyallahu anhu. Dia kata apa? Ma'asallaha karimun. Macam mana kita nak kenal ciri-ciri orang itu orang yang mulia? Orang yang mu, mulia. Mengaku dulu. Siapa orang yang mulia? Akulah ya Allah. Dah, jika diizinkan oleh kau. Eh salah ke kita buat pengakuan? Dah. Kita bukan syok sendiri. Kita nak berdoa agar Allah Ta'ala pilih kita menjadi orang yang dimuliakan. Jadi pertama sekali buat pengakuan. Dah. Dia yang tak boleh ni tuan-tuan. Kita mengaku depan orang. Kita mengaku depan orang. ada ha, Yang tu seolah-olah membawaki kepada ujuk. Seolah-olah membawaki kepada riak. Namun sekarang ini, saya tak ajak tuan-tuan pergi mengaku depan orang lain. Mengaku dengan diri sendiri. Sebab apa? Sebab pengakuan kita itu berlapik. Berlapik dengan apa? Dengan iradat daripada Allah. Dah? Eh, tuan-tuan tak nak ke Allah Ta'ala muliakan? Allahumma salli ala Muhammad. Dah? Dah secaya semua menjawab, mestilah ustaz kami nak dimuliakan. Habis tu, dah? Kenapa tak nak mengaku? Siapa orang yang Allah Ta'ala muliakan? Aku. Haa, ah, dah? Siapa orang, orang yang Allah Ta'ala muliakan? Aku. Adakah lari daripada landasan yang disyariatkan oleh Allah? La. Sebab ini merupakan doa yang tidak digalakkan pergi mengaku depan orang aku lah orang yang paling mulia ha, ha dah pergi mengaku depan orang buat pengakuan depan orang buat program akulah yang paling mulia yang lain semua tak betul belaka ah ha, yang ni dah fasik bahkan dilarang oleh agama tetapi di hadapan ilmu mengaku siapa yang mulia akulah ya Allah kamilah ya Allah baik tapi ada syarat ada ha, sementara tuan-tuan like dan share dan tag nama orang yang anda sayang Agar orang-orang yang kita sayang pun dipilih oleh Allah Ta'ala menjadi orang yang mulia. Jangan lupa tag nama mereka tuan-tuan. Istiqamah. Kalau 2020, tuan-tuan biasa tag nama 5 orang. 2021 ni cuba tag nama 10 orang. Atas nama, atas jalan dakwah dan kasih sayang. Atas jalan dakwah dan kasih sayang. Baik, jadi apakah tanda-tandanya? Kalau betul kita dah mengaku, akulah orang yang Allah Ta'ala muliakan. Ma'asallaha maka sesekali dia tidak berbuat maksiat kepada Allah. Allahumma salli ala Muhammad. Okey. Ya Allah, aku dah mengaku ni. Aku orang yang kau muliakan ya Allah. Apa tanda-tanda dia aku tak buat maksiat. Ah ha, sekarang ni kita compare pula pengakuan dengan tindakan. Sekarang kita compare pula pengakuan dengan tindakan. Apa yang kita mengaku tadi? Mudah-mudahan ya Allah kami ni menjadi orang yang kau muliakan. Apa tindakan dia? orang yang Allah Ta'ala muliakan itu, ma'asallaha. Sekali-kali dia tak buat maksiat kepada Allah. Allahumma salli ala Muhammad. Tengok diri. Aku buat maksiat tak? Allahu Akbar. Ada. Habis itu macam mana kau mengaku tadi yang mengatakan kau tu karimun Allah Ta'ala muliakan? Aku berharap itulah pilihan Allah. Walaupun waktu yang sama, aku masih lagi buat maksiat kepada Allah. Walaupun waktu yang sama aku masih lagi bermaksiat kepada Allah, tapi aku tetap berdoa, aku tetap meminta agar Allah Taala pilih aku menjadi orang yang maasallaha sekali-kali aku tinggalkan maksiat kerana Allah tinggalkan maksiat eh, demi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi syarat-syarat orang yang nak dimuliakan itu pengakuan kita dah buat, kita follow pula dengan tindakan, dah. Eh? jauhi melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala sama ada maksiat yang zahir ataupun maksiat yang batin maksiat yang nampak maksiat yang tak nampak maksiat yang besar atau maksiat yang kecil kita berusaha untuk menjauhinya wala atharaddunya 'alal akhirati hakimun apakah tanda-tanda orang yang bijak okey poin yang kedua siapa orang yang bijak saya nak tuan-tuan tulis di ruangan komen Trust the process tuan-tuan Trust the process Dah Kadang-kadang setengah benda ni tak masuk akal Tetapi bila mana tuan-tuan lakukan dengan proses yang betul Dengan adab yang betul Bila mana hamba kata tulis, tulis Buat, buat Dah Tag nama orang yang anda sayang atau nama dakwah, buat Sekurang-kurangnya apa Bila kita trust the process, follow the rules Allah Ta'ala akan buka kepada kita mahabbah dan ilmu Dengan terhasilnya adab jadi, siapakah orang yang bijaksana? Mengaku dulu. Saya lah, Ya Allah. Ha, mengaku sekejap. Mengaku, mengaku. Saya nak pakat-pakat mengaku. Tak perlu mengaku di hadapan orang yang lain. Tak perlu mengaku di hadapan isteri ataupun suami ataupun anak. Kita mengaku di hadapannya ilmu. Mengaku sekejap. Siapa orang yang bijak? Akulah, Ya Allah. Aku, aku. Ha, dah. Mudah-mudahan kau anugerahkan aku orang yang bijaksana sana. Sana pun bijak, sini pun bijak. Bukan bijak sana, sini pun bijak. Baik. Kita dah buat pengakuan, kita dah buat declaration. Ya Allah, akulah orang yang bijak, Ya Allah. Senyum seorang-seorang. Ha, dah. Ustaz, itu bukan namanya masuk bakul lakat sendiri ke? Allahumma salli ala Muhammad. Kita kan sekarang dalam satu proses. Bagaimana kita nak mempertingkatkan diri kita? Mengaku dulu. Mengaku dulu. Baik. Setelah kita buat pengakuan, akulah orang yang bijak sana. Apakah ciri-ciri tanda-tandanya orang yang buat pengakuan tadi? Ah ha, mengaku dah kan. Wa athara dunya 'ala al-akhirati hakimun. Tanda-tanda orang yang bijak sana bijak sini. Terima kasih Zaujah Abdul Karim. Ha. Dia tidak akan mementingkan dunia mengatasi kepentingan akhirat. Allah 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 Allah. Apa tanda-tanda dia? Setelah pengakuan dibuat, apa ciri-ciri yang perlu dia lakukan dalam nak mengotakan janji dan deklarasinya Maka dia mendahulukan akhirat daripada dunia Tu, ciri-ciri orang yang bijak Dia dahulukan dunia Dia dahulukan akhirat daripada dunia Dan dia tidak akan mendahulukan dunia atas perkara A, akhirat Itulah tanda-tandanya Jadi sekarang ni kita buat comparison Antara pengakuan dan tindakan Masuk tak? Kalau tak masuk Kita buat pembaharuan, kita buat perbaikan Sekurang-kurangnya kita dah tahu jalan Kita dah tahu pangkat dia Dah tahu level dia Apa tindakan yang dia kena buat Maka orang yang uh, Allahumma salli ala salina Muhammad Orang yang bijak itu Apa ciri-ciri kriterianya Maka dia mendahulukan akhirat daripada dunia Pekerjaan dunia dia buat Tapi kalau satu pekerjaan dunia itu Yang uh, berkaitan dengan akhirat Maka dia tetap akan mendahulukan akhirat uh, Akhirat. Maka itulah ciri-ciri orang yang bijaksana. Siapa dia? Kita lah, kalian lah, suami kalian lah, isteri kalian lah, anak-anak kalian lah semua Allah Taala anugerahkan sebagai orang yang bijaksana. Qala <tik> al-musaddifu. <tik> orang yang mulia adalah orang yang baik perbuatannya. Yang memuliakan dirinya dengan cara meningkatkan ketakwaan dan senantiasa berwaspada dalam menghadapi maksiat. Yakni Jangan sampai terheret pada lembah maksiat. Jadi, kita yang dah mengaku tadi, kita lah orang yang Allah Ta'ala muliakan, akulah orang yang mulia, maka dia lah orang yang baik perbuatannya. Ba? Baik. Tuan-tuan, bila sebut fakta-fakta yang dibawa datang oleh para ulama ni, sebab tu pada pagi tadi, betul, bila saya dengar balik live guru saya, Sifu Najib Asadok, apakah tujuh ciri-ciri yang perlu kita lalui bila mana kita diuji lagi dengan PKP. Firstly, firstly mindset. Mindset. Kalau kita tak <coughs> bina mindset yang baik, kalau kita tak bina pemikiran yang baik. Ya, kalau kita masih lagi ada fikiran aku lah yang bodoh ni, ah dah. sambil bila tuan-tuan benda tu akan menghantui hidupnya kita. Sebab tu mindset ni penting. Samalah bila mana kita berjalan pada dunia ni tuan-tuan, akulah orang yang Allah Taala muliakan. Apa tanda-tanda dia? Perbuatan dia baik. Yang muliakan diri dengan cara meningkatkan ketakuan. Yang kedua, dia berusaha. Dan mempertingkatkan ketakuan kepada Allah Subhanahu ta'ala. Dalam kehidupan dia, dalam diri dia dengan cara mempertingkatkan ilmu. Sebab takwa itu tak boleh dipertingkatkan illa mereka dengan ilmu. Ilmu naik, takwa naik. Ilmu setakat tu, takwa setakat tu. Dah. Maka dan dia sentiasa berwaspada dalam menghadapi maksiat. Dan orang yang betul-betul dimuliakan itu, dia jaga diri daripada maksiat. Ha, dah. Jadi, bila, bila mana kita dah declare diri kita, akulah orang yang Allah Ta'ala muliakan, maka ayuh kita laksanakan dengan tindakan yang betul. Apa dia? Pelihara diri daripada melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedangkan, orang yang bijaksana adalah orang yang tidak mendahulukan perkara dunia. Dan lebih mengutamakan ia ke atas hal ehwal akhirat. Ini juga menahan nafsunya dari perbuatan yang bercanggah dengan petunjuk akalnya yang sihat. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Dan bila mana tuan-tuan tadi, sahabat-sahabat hamba dunia akhirat yang berada dalam pej Irwan Zahuri, yang sedang melihat live hashtag Satapa Rohani pada pagi ini, bila kalian mula mengatakan yang akulah orang yang bijaksana sebagaimana yang dianugerahkan oleh Allah, kalam kita ni berlapik. Ya? Akulah orang yang bijak. Apa ciri-ciri dia? Maka dia tidak mendahulukan perkara dunia daripada akhirat. Ya? Apabila datang pekerjaan akhirat, dia dahulukan. Semayang. Nak meeting ni tuan-tuan sampai bila-bila tak habis. Ya? Mesyuarat. Betul. Kalau fikir musyawarah ni tuan-tuan. Sebab kami pun lalui kadang-kadang proses begini. Kadang-kadang bila meeting kita terpaksa delay. Ya? Kadang-kadang saya pukul 6 baru nak solat asar Inilah satu kesilapan yang perlu kami perbaiki Nak cerita meeting ni tak habis Usah kata lepak asar pun usah lagi nak meeting-meeting lagi Tapi kami masih lagi berusaha memperbaiki Di manakah perkara-perkara yang perlu kami aa, pulihkan Sebab bagaimana mungkin kita nak bantu orang lain Kalau kami tak dapat bantu diri kami sendiri Dan kadang-kadang kesilapan tu sebagai manusia kita buat Kita buat bila, bila, bila mana musyarah dah tahu dah asar masuk pukul 4.30, 4.45 dan sebagainya. Asar. Semayang dulu. Dah. Tapi itulah ujian. Namun kelebihan orang yang ada ilmu, kelebihan orang yang ada ilmu, dia akan berjaga-jaga. Oh, aku tak nak buatlah kesalahan mencari lagi. Aku tak nak buatlah kesalahan. Macam ni. Dia akan lebih berjaga-jaga. Berjaga, berjaga dia. itu yang lebih penting. Jelas-jelas. Jelas. Dan bila mana dia ada ilmu, dia tahu yang tu salah. Maka dia takkan ulang lagi. Berbeza orang yang jahil. Berbeza orang yang memejamkan mata daripada kebenaran. Berbeza orang yang memejamkan mata daripada nak pertekadkan ketak, ketakwaan. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala ali. Yang penting dengar tuan-tuan. Dengar dah. Bukanlah orang yang ada ilmu itu tak buat salah. Bukan. Maf Mafumnya bukan begitu. Tetapi orang yang ada ilmu itulah dia mengetahui di mana dia salah. Jelas ke jelas? Saya ulang balik. Bukanlah orang yang ada ilmu itu tak buat salah. Mustahil. Sebab kita ni bukan ambiak. Kita ni bukan Nabi. Nabi semata-mata yang Allah Ta'ala pelihara daripada dosa dan salah maksudnya mereka itu. Selain daripada Nabi, dah termasuk diri kita ni tuan-tuan, orang yang memang Allah Ta'ala uji kita dengan kesilap, kesilapan. kesilapan. Dah saya ulang balik. Bagus kalau tuan-tuan dapat tulis ayat tadi di ruangan komen. Dan saya nak tuan-tuan hebahkan ayat tu tadi. Dah tulis nanti di di, di Facebook tu tuan buat satu quote. Bukanlah orang berilmu itu tidak buat salah. Tetapi orang yang berilmu itu akan tahu di mana salah. Itu ha, kelebihan dia. Betul ke betul? Cuba tuan-tuan jawab di ruang komen adakah tuan-tuan jelas dengan ayat tadi. Dan bukan saja jelas, adakah tuan-tuan nampak ayat itu betul-betul memberi kesan kepada hati tuan-tuan? Minda tuan-tuan dah kefahaman tuan-tuan. Dah? Saya ulang kali ketiga. Bukanlah orang yang berilmu itu tidak buat salah. Tetapi kelebihan orang yang berilmu itu, dia tahu di mana dia salah. Bedanya, orang yang jahil dia akan mengulang kesilapan. Dia ulang, ulang. Sebab dia tak tahu benda tu salah. Betul? Dia ulang, dia ulang, dia ulang, dia ulang, dia ulang. Ulang kesilapan. Bahkan orang yang berilmu, oh, tahu silap ni. Ah ha, besok kita jangan buat lagi. Terbuat. Dia tahu kesilapan. Tak apa, lusa kita perbaiki. Jangan buat lagi. Bermakna orang yang berilmu, dia tahu mana silap, dia akan perbaiki kesilapan. Allah salli ala Sayyidina Muhammad. Saya, saya amanahkan tuan-tuan tulis semua di ruangan komen tuan-tuan, di Facebook tuan-tuan. Dan ayat tadi, hashtag roh, rohani. Baik. Jadi, ia juga menahan nafsunya dari perbuatan yang bercanggah dengan petunjuk akalnya yang sihat. Jadi orang yang bijaksana itu bukan saja dia mendahulukan akhirat daripada dunia. Bahkan dia mengawal diri daripada hawa nafsu dan mengawal diri daripada melakukan kesilapan kepada Allah Subhanahu Wa Taala ni makna kawal ni makna ka kawal bermakna dengan ada ilmu dia boleh berjaga-jaga eh, ini silap ni ini salah ni dia boleh berjaga-jaga Habis itu adakah dia tak akan buat silap? Tak, lah, dia tetap akan buat silap. Tetapi dia ingat di silap. Dia ingat di salah. Dia ingat dia tak betul ni tak usah buat lagi. Itulah tanda-tanda orang yang bijaksana. Jadi saya mendoakan tuan-tuan yang mendengar sesi live pada pagi ini dan diri saya sendiri. Kita ni bukan saja Allah Ta'ala memilih sebagai orang yang dimuliakan di pihak dunia. Bahkan Allah Ta'ala menjadi kita dengan keberkatan Ratibul Atas yang kita baca setiap pagi secara istiqamah. Dengan izin daripada Allah Ta'ala. Dan setapa rohani yang kita dengar nasihat daripada para-para ulama. Kita terus-menerus menjadi orang yang bijak sana. Bijak sini. Dalam percaturan. Aa, perjalanan. Di muka bumi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan Saya doakan juga kalian. Bukan terus-menerus istiqamah. Dalam mencari ilmu. Kerana hanya dengan ilmu boleh mempertingkatkan takwa, boleh mempertingkatkan iman, boleh mempertingkatkan amal, boleh mempertingkatkan kebaikan, boleh mempertingkatkan kesalihan. Namun tak dapat tidak dengan ilmu itu sendiri. Boleh mastikan diri kita di mana silap, di mana betul. Di mana silap, di mana betul. Di mana silap, di mana betul. Jadi saya rasa madai pertemuan kita pada hari ini adalah hashtag Santapan Rohani. Mudah-mudahan ia beri kesan dan manfaat ke atas diri kita untuk kita berubah pada hari ini tuan-tuan. Jadi insya-Allah kalau tuan-tuan nak belajar lebih banyak kita bertemu pada hari Sabtu dan Ahad ini dalam program nak baiki solat yang 100% diadakan secara online dah eh? untuk mudah tuan, tuan belajar bersama keluarga dan anak-anak untuk kita perbaiki hidup kita kegembiraan kita di sisi qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala. Ma'asallamah wal Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wallahu a'lam.